Peratus penolakan bagi permohonan pinjaman perumahan mencatat penurunan. Keadaan itu menjadikan akses kepada pinjaman tersebut bertambah baik. Ketika memberi penjelasan mengenainya, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak memaklumkan tahun lalu peratusan penolakan adalah sebanyak 20% berbanding 30% pada 2012. 15. Jumlah pinjaman perumahan melalui sistem pembankan juga terus meningkat Uh, pada kadar 11.7% uh, kepada 435.6 bilion setakat penghujung tahun 2015. 85% daripada jumlah pinjaman ini adalah untuk rumah bernilai 500,000 ringgit dan ke bawah. Namun kalau ada mereka yang masih tak puas hati saya cadangkan supaya mereka rujuk pada agensi kaunseling dan pengurusan kredit di bawah bank negara Perdana Menteri menjelaskan pihak bank tidak menggunakan senarai Sikris atau SITOS untuk menentukan kelulusan permohonan pinjaman perumahan. Sebaliknya, setiap permohonan akan diteliti mengikut kemampuan individu membayar balik pinjaman berdasarkan pendapatan. Berdasarkan maklumat Bank Negara, dari 2013 hingga Januari tahun ini, kelulusan pinjaman di bawah skim rumah pertamaku adalah sebanyak 2,114 permohonan melibatkan pinjaman berjumlah 430 1 juta ringgit bagi skim perumahan belia hingga akhir Februari 2016 sebanyak 876 permohonan diluluskan Bank Simpanan Nasional melibatkan jumlah pinjaman sebanyak 215.5 juta ringgit. Baik, ketiga soalan tambahan dikemukakan berkaitan isu perubahan, Datuk Seri Najib menerangkan galakan diberi kepada pemaju terutamanya syarikat berkaitan kerajaan GLC membina lebih banyak rumah mampu milik di pinggir bandar. Keputusan itu sebagai memenuhi permintaan pembeli terutama golongan belia memandangkan nilai tanah yang tinggi di kawasan bandar menjadi kekangan untuk membina rumah mampu milik. Bagaimanapun, pembinaan rumah di pinggir bandar perlu dilengkapi sistem pengangkutan awam yang efisien. Di sekitar pinggir bandar, tetapi dengan sistem pengangkutan awam yang efisien. Dimana di mana bandar di bandar-bandar utama, di dunia, di negara lain, itulah hakikat yang berlaku. Maknanya rumah mampu milik berada di sekitar outskirts dengan izin. Uh, suburb daripada city tetapi ada sistem uh, pengangkutan yang efisien dengan ini maka kita dapat memenuhi keperluan untuk golongan muda memiliki rumah uh, mampu milik di samping itu program-program yang saya telah sebutkan tadi itu perlu diteruskan dan mungkin kita boleh tambah lagi uh, kriteria ataupun memperbaiki lagi kriterianya supaya lebih ramai lagi golongan belia dapat uh, kemudahan tersebut dalam pada itu kerajaan akan tetap meneruskan pembinaan rumah mampu milik meskipun dalam situasi ekonomi global yang tidak menentu ekoran kejatuhan harga minyak mentah dunia bagi membantu golongan belia memiliki rumah sendiri pelbagai inisiatif diwujudkan di bawah skim rumah pertamaku termasuk pengecualian duti stamp deposit had umur paras harga rumah dan jumlah gaji Tindakan menyekat mana-mana blog, laman sesawang dan akhbar dalam talian bukan dibuat sewenang-wenangnya oleh Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM. Sebaliknya, jika ada sebarang aduan yang diterima, barulah badan penyiasat akan mengkaji sama ada laporan atau artikel itu telah melanggar Seksyen 233. Perkara berkenaan dimaklumkan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Dr. Muhammad Salih Tun Said ketika menggulungkan perbahasan titan diraja peringkat kementeriannya. Tambah Datuk Seri Muhammad Saleh keruak lagi jika terdapat pelanggaran itu, mereka akan kemukakan kepada panel yang ditubuhkan secara dalaman oleh SKMM. Pada, pada dasarnya berbeza pendapat itu perkara biasa saya telah katakan tadi kita boleh berbeza pendapat kita boleh mengurus perbezaan kita kita juga boleh meraikan pendapat tetapi ada perkara-perkara yang tidak boleh kita lakukan jika kita fikir uh, posting tersebut boleh, boleh mengelirukan keadaan boleh membuat keadaan yang tidak adil kepada uh, banyak pihak maka sudah tentulah kita harus mengambil tindakan tindakan berdasarkan uh, yang kuasa yang ada pada kita memang uh, di segi sama ada sama ada ia boleh didakwa ataupun tidak itu sudah tentulah terpulang kepada puak peguam negara yang bertanggungjawab soal pendakwaan ini jadi pada umumnya kita tidak sewenang-wenang kita ada menurut pada tahun 2010 menurut mantan menteri kita ada lebih 2 juta blok uh, di mana kita lihat blok situ yang masih lagi wujud sekarang dan kita lihat perbezaan itu ada, mengkritik kerjaan perkara biasa, tidak sampai ke tahap kita akan sekat semua blok. Tetapi jika ada aduan, tidak kira ada aduan itu melibatkan pemimpin kerjaan atau pemimpin pemangkang kita akan buat layanan yang sebaik-baiknya. Dalam masa yang sama, kerajaan juga tidak berat sebelah dalam hal tersebut. Sebelum ini, SKMM telah menerima aduan mengenai kandungan artikel The Malaysian Insider TMI yang didakwa berunsur palsu dan boleh menggugat keharmonian dan kestabilan negara. Susulan itu, portal TMI disekat pada 25 Februari manakala operasinya ditutup pada 15 Mac lepas. Dalam hari itu, pindaan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 kini telah dikemukakan kepada Pejabat Peguam Negara untuk diteliti. Jelas Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh melalui pindaan ini, pihaknya berhasrat membina platform bagi internet ekonomi. Banyak orang salah faham seolah-olah pindaan itu nanti hanya sekadar bercerita soal penyekatan ataupun pendaftaran. Actually, that is not the case. You know. uh, jadi kita akan review sedemikian supaya ia harus mengikut perkembangan semasa. Uh, jadi sudah tentulah antara yang ingin kita ambil kira ialah pendaftaran apa uh, ni online newspaper. Tetapi kena ada kriteria-kriteria yang tertentu uh, berapa jumlah uh, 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 penggunanya. Uh, kita harus lihat uh, kerana nanti membebankan rakyat biasalah yang kadang-kadang mereka minat untuk membuat blog sendiri membuat web sendiri. Kita kena ambil kira semua ini. Bercakap di lobi parlimen, beliau menekankan pindaan itu mengambil kira pandangan orang ramai. Malah melaluinya bakal mewujudkan cara hidup digital dalam kalangan masyarakat.